Pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST dijangka menawarkan pelbagai manfaat kepada pemaju sektor binaan bagi segmen hartanah komersial. Sebagai itu, pemaju hartanah dan binaan disarankan untuk mengambil peluang daripada pelaksanaan GST yang akan berkuat kuasa pada 1 April 2015. Menurut pengarah eksekutif kanan untuk GST, Grant Thornton, Lorraine Parkin, pembangunan hartanah dan sektor binaan ini akan dapat menebus semula semua GST yang dikenakan ke atas mereka. So basically it is good news. It is that the sector is still seeing an improvement and picking up. The second quarter results are another improvement on the first quarter. And there is 56% of respondents to our survey were expecting to increase their revenues in the next 12 months. And they're also expecting to increase their investment in productivity. So what this tells us is that the recovery is positive in both a short and long-term light. So if they're willing to invest some of the returns they are gaining now in increased productivity, this is a good sign for long-term improvements. Tambah beliau lagi, pengecualian GST boleh dituntut pada hutang lapuk 6 bulan dan ia memberi manfaat kepada aliran tunai. Pelepasan ini memperuntukkan kedudukan sifar bayaran di bawah kontrak untuk tempoh 5 tahun, mulai 1 April 2015 atau sehingga peluang untuk kajian semula atau mana yang terdahulu. Pada dasarnya, pelepasan ini akan membolehkan pembekal untuk mengelakkan liabiliti bagi GST pada bekalan dan tuntutan kredit cukai.